कायदेम जाते अपनी फिशरी ने एक दो जीत कसम पुने तो ये लोग लेने लोग आए लो जा दे सानो दे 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 पुरा नेट वन था हापु पोनो हापु आधार पोनो Hapu pon bawa lah suar hidup. Doma weok. Dia dah serang. Dan nang dulu hudak. Long elo jo. Ya jo. Doma we. De. Ok. Situ lo. De. Nangkari. Lalu. Lalu. Tenang. Mantap. Let's go. Jangan turun. Oh. So, ikut dia dekat tinggal nak. Ready. Dah. Wah, jangan dah. Lawalah, let's go. Nampaklah boleh ho. Kalau okey aja. Lup lu ima. Padahal sih nanon ko. Long le ong telalu. Pibang lo cuk ya. Akhir bang cuci di. Cuci hula lu tengkir. Tengkir sih cuci sih lah. Akhir nam rene ali belu lah. Padang tu. Kala. Oh kali dikit lah apa. Kiki bu ahuk. Kala. Angkau, angkai telur. Oh, kelang lah. Lalu deh kelang ya, keras kap. Langroy. Tolong. Kalau rukun nana kicur itu niu. Parbiku ini. Niu. Niu. Rukun balik kau lah. Mirga. Mirga. Sudah bisa. Nanti niu lah hidup deh nang. Lohoro arhi cedak pei. Keras betul. Oh. Kebo paisi. Polaan mah. Mirga tidak mirga. Bo, dah lapun aku lana. Lok buat kelang. Kelang. Mirga. Yo tip pickle lah tengke. Ya, bawa la ja. Hah? Bung jo. Tiok lu ke? Jangan pun apa kau. Oh, ikhlas lah je. Lama lah. Aste. Turun. Kosong loh ko. Piol lo. Hari tak terlalu. Hari tak terlalu. Hari tak terlalu. Hari tak terlalu. Tiholu. Hah? Tato no. Lama lagi ik. Ik silang lah. Let's go, boo. No.
silong le pati benak kare thidan chi chai mene nalo Uko, lepas lepas. Yok lo. Bahu bu. Oh bahu lo. Ponang dia lagi. Ponang. Oh lo cut lo jo. Ega ek. Pon ini pun nak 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 nak. Kena lo kiri ke? Anghulu hulu ke? Oh, akhir log si cucu bulu ke? Lalu yang kena benar ke? Oh, lalu mana akhir log tadi? Akhir log ni tu. Log jauh tak? Po anghulu hulu ag alu. Nih alu kita teng sih hari. San pondere le oppo anche è già la cella già bahu bahu fai sì ciao niente Bola tu ke kong leh leku, lu tak ada. Lo eh leh leja. Pam, tak ke? Bihir lah tak. Pone nang leh tak? Teron pacu nak. Boiler nampi di kang tu hangi. Harus si. Mete kuna lo gebur ke? Tak. Anghulung lo bo? Anghuli, tak. Mana kesan tu si burun lock jam lah. Tiada macam ini, dark si burun. Ewak tham tahu, ni lah. Nampak nak mana tak? Nang ni lo, tap tu nolah, tu jangan nolah last lah. Bujur. Kerek. Awak nak pernah tak? Tengok ni dah. Cepat lo betul nak. Oh, jo. Ikan yang lah, ok pun kesi. Ro, ro. นี่กางต้นเลยจ้ะเป็นน้ำปลาที่เราเป็นน้ำลองเลยอันต่อใครก็ลองไปในคอมเจ็ตเลยออกระเบียงครับน้าลิ้นจุ่มลังบ่มลังมันจะสับสนอีกท่าสับสนว่าก้มเลยเดี๋ยวนี่ก็ลองชั่วเลยเน็กซ์วิดีโอเกี่ยนี่ตัวมาลองกับเพรสได้ปุ๊บมูน่าพักลังปุ๊บ